Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang saya muliakan Sahibus Samaha Dr. Naziruddin Muhammad Nasir, Mufti Republik Singapura, dan juga Ustaz Khairul Anwar, pengerusi Masjid Al-Falah, dan juga para anggota pentadbiran Masjid Al-Falah, warga kerja, dan juga sukarelawan-sukarelawan sekalian, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum. Alhamdulillah, kita bertemu di pagi ini dalam rancangan eksklusif bersama Masjid Al-Falah yang bertemakan dari hati ke hati bersama Mufti yang dianjurkan oleh Masjid Al-Falah. Kami amat berbesar hati dengan kehadiran Sahibus Samaha Dr. Muhammad Naziruddin Muhammad Nasir yang akan membentangkan tazkirah yang sangat dekat di hati, iaitu besar ujian, besar ganjaran. Saudara-saudari sekalian, para sukarelawan adalah sebuah keluarga yang terdiri daripada insan-insan yang berhati mulia, selalu memberikan tenaga mereka dan juga bertungkus lumus untuk mengharapkan keridhaan Allah dalam jalan berkhidmat tanpa mengharapkan sebarang pulangan. Sama ada mereka merupakan sukarelawan di masjid-masjid atau badan-badan dan organisasi, mereka merupakan permata-permata yang istimewa dan sentiasa sedia bertukus lumus untuk berganding bahu. Semangat sukarelawan yang disemai dapat melahirkan masyarakat yang prihatin dan bertanggungjawab. Namun, tidak terlepaslah mereka dari ujian-ujian yang perlu mereka tempuhi. Tanpa membuang masa, saya menjemput Sahibus Samaha Dr. Naziruddin Muhammad Nasir untuk mengupas topik kali ini, iaitu besar ujian, besar ganjaran. Tafadhal mashkura. Terima kasih Ustazah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Maha sucimu ya Allah, Maha sucimu ya Allah, tiada ilmu bagi kami kecuali apa yang Engkau ajarkan. Sesungguhnya Engkau ya Allah yang maha mengetahui lagi maha bijaksana. Yang sangat saya muliakan dan saya kasihi pemimpin Masjid Al-Falah, jemaah Masjid Al-Falah, dan juga para sukarelawan muslimin muslimat sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana sudi menjemput saya untuk datang bersama-sama. Terima kasih Ustazah di atas mukadimah tadi. Kita sangat-sangat bersyukur kepada Allah. Di antaranya inilah salah satu peluang pertemuan yang lama tertangguh yang tak dapat kita jalankan sebab suasana dan situasi yang kita hadapi. Namun berkat kesabaran, berkat kerja keras, berkat semangat, berhati-hati dan bantu-membantu sesama kita, alhamdulillah keadaan bertambah baik. Kita tidak tahu bila penghujungnya, tapi bertambah baik, alhamdulillah, sekurang-kurangnya di Singapura. Dan dengan berkat segala yang telah dikorbankan dan diberikan, alhamdulillah kita dapat mulakan aktiviti bertemu dalam rumah Allah dan mula memakmurkan semula rumah Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang saya kasih sekalian, dan juga saya sangat berbahagia bertemu dengan
Haji Yahya, Pak Yahya kita yang sentiasa menyokong kami dan juga sentiasa berbahagia bertemu dengan kami di masjid ini. Banyak ingatan-ingatan manis di Masjid Al-Falah ini, sebenarnya banyak yang dirindukan. Tapi alhamdulillah Allah berikan nikmat dan Allah berikan anugerah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala di atas segala yang Allah berikan, yang baik maupun yang susah, yang senang maupun yang sukar, insya-Allah. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, saya sebenarnya melihat tadi peringatan yang penting dalam tajuk pertemuan kita, dari hati ke hati. Saya kira pada pagi ini saya juga ingin mengambil peluang untuk apapun yang disampaikan sebagai tazkirah atau peringatan, tapi juga saya harap ia sesuatu yang datang langsung dari hati saya berkaitan dengan ujian, cabaran yang kita hadapi. Kalau kita letakkan COVID di satu tempat, letakkan ke tepi sebentar, kita fikirkan tentang kehidupan kita biasalah sebelum COVID pun. Kita tahu lumrah kehidupan ni memang ada kalanya senang, memang ada kalanya susah. Ada kalanya lapang, ada kalanya luas. Kita bahagia, alhamdulillah, family nampak bagus, rumah pun selesa, nak berjalan sana sini pun okey. Kalau orang Singapura ni ramai yang berlayar ke luar negeri, mudah safar, banyak rehlah, tourism. Tapi kadang-kadang memang kehidupan tu juga ada ujian, ada cabaran, ada kesusahannya. Bagi orang-orang yang beriman, ini bezanya orang yang beriman, yang pernah dikhabarkan oleh Nabi SAW sendiri, yang Nabi sifatkan ajaban, sangat kagum. Li amril mu'min, orang yang beriman ni urusannya sangat kagum. Kenapa kagum? Kenapa beza orang yang beriman yang hatinya ada keimanan? Inna amrahu kullahu lahu khair. Segala urusan orang yang beriman ni kullahu, seluruhnya, lahu khair, baik saja. Tadi kita baru sebut kehidupan ni kadang-kala ada yang pasang, ada yang surut, ada yang happy, ada yang tidak, ada yang senang, ada yang susah. Kehidupan kita, bukan orang lain, kehidupan kita. Tapi kata Nabi SAW, kalau dia beriman, inna amrahu kullahu lahu khair. Yang dia nampak hanya yang baik saja, walaupun sempit dan susah. Wa dzalika laisa li ahadin illa lil mu'min. Itu hanya berlaku pada orang yang hatinya penuh dengan keimanan. Kita tanya, ya Rasulullah, macam mana maksudnya? Kita fahamlah kalau orang tengah happy, mestilah dia happy, dia bersyukur, dia salat, dia berdoa, kata, ya Allah, terima kasih dapat rezeki, terima kasih dapat anak yang baik, terima kasih anak saya lulus peperiksaan, terima kasih saya naik gaji, kan? Memanglah senang kita benda tu benda yang baik. Tapi kata Nabi SAW, in asabathu sarra'u syakara. Bila dia dapat kebaikan, kelapangan, sesuatu yang mendatangkan happiness, kebahagiaan, syakar. Dia tak get carried away, dia tak hayal dalam kegembiraan. Pertama, dia bersyukur kepada Allah. Fakana khairan lah. Kesyukuran itulah yang membawa kebaikan bagi dia. Bersyukur ini bermakna kita tak tergelumang dalam kebahagiaan dan juga kesenangan sehingga kita lupa bahawa itu mungkin sementara. Kita lupa itu datangnya dari Allah Subhanahu Wa Taala berkat usaha kita. Kita lupa makna yang lebih mendalam daripada kebahagiaan yang dilihat dengan mata kasar kita. Itu akan membawa kebaikan. Berapa ramai orang yang mendapat kesenangan, lantas dia lupa segala-galanya, lupa dirinya. Akhirnya ke mana kesenangan itu membawanya? Kemusnahan juga. Tapi beza. Wa dzalika laisa li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra'u syakar. Dia bersyukur. Fakana khairallah. Wa in asabathu dharra, tapi bila ditimpa kesempitan, bila ditimpa kesusahan, apakah sikap orang beriman? Bunyinya macam syakar, tapi lebih berat. Hurufnya bukan shin tapi sad. Sabar, sabara. Jadi bila ada kesusahan, dia bersabar. Fakana khairallah. Dan kesabaran itu juga adalah lebih baik bagi beliau, bagi orang yang beriman. Jadi gitu sifat kehidupan kita, yang kalau kita perhatikan
ajaran Al-Quran, hadis-hadis Rasulullah SAW, kehidupan Nabi SAW mempersiapkan kita untuk menghadapi saat-saat sedemikian, yang senang maupun yang susah. Kerana itu banyak ayat Al-Quran juga menceritakan tentang sifat-sifat kesabaran. Orang yang beriman ini, sabar itu adalah sesuatu sifat yang sangat-sangat mulia di sisi Allah SWT. Wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra' wa hinal ba's. Jadi Al-Quran menekankan tentang kesabaran tatkala menghadapi ujian. Jadi alhamdulillah, ya, kita memang mungkin setahun lepas ataupun lebih kurang setahun, pertama kali kita hadapi situasi yang tidak pernah terjangkalah dalam pemikiran kita. Kita ingat hidup kita so far, ya memang ada kadang-kadang ada kegencotan, masalah, tapi tak sebesar yang kita sangkakan. Tetapi berkat kesabaran kita terus meletakkan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga pada masa yang sama kita memahami tuntutan agama dengan baik, keutamaan agama yang penting. Berkat kesabaran itu kita melihat hasilnya. Sama seperti kita menanam sesuatu, makan masa. Sama seperti kita mendidik anak-anak kita, bukan senang. Anak-anak yang membesar, setiap peringkat umur ada ujian dia, ada perangai dia. Tapi kalau kita sabar, tak berputus asa, akhirnya insya-Allah kita melihat dapat natijah, keputusan, akibat yang baik. Dan orang-orang yang beriman ini bila menghadapi cabaran, menghadapi kesusahan, hatinya yang masih terpaut dengan Allah Subhanahu Wa Taala, terpaut dengan Allah Subhanahu Wa Taala, mengadu hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan Allah tak dengar, Allah Maha mendengar. Innahu huwas sami'ul alim, Maha mengetahui. Bila Allah mendengar rintihan hamba-Nya, akhirnya Allah juga akan memberikan jalan keluar. Yang perlu adalah bagaimana kita yakin dengan pertolongan dan bantuan Allah Subhanahu Wa Taala, dan bagaimana kita menterjemahkan keyakinan kita dengan sikap kita dalam menghadapi ujian. Ada orang dia suka mengadu saja pasal ujian. Dia ngadu saja, dia komplain, merungut, tapi tak nak buat apa-apa. Tak nak buat apa. Kerana itu Nabi SAW pernah satu ketika seorang sahabat, dia duduk dalam masjid di luar waktu solat. Dan Nabi tak suka kalau orang duduk dalam masjid luar waktu solat. Sebab apa? Luar waktu solat bekerja, keluar bekerja, cari rezeki, cari nafkah, berusaha, bukan duduk kat masjid 24 jam kan. Jadi Nabi pernah bertemu, nampak tanya, Nabi kata, kenapa engkau berada dalam masjid di luar waktu solat? Humumun ghalabatni wa duyunun alayya ya Rasulullah. Dia kata, ya Rasulullah, banyak sangat masalah, too many problems. Humumun ghalabatni, dah tertewas dengan stres. Humum ini maknanya tekanan, kerisauan, problem, stres. Wa duyunun alayya, banyak sangat hutang, dah tak tahu apa nak buat, duduk dalam masjid lah. Maka Nabi SAW ajarkan doa. Baca doa ini. Banyak kita bila dengar hadis ni, dia kata, ini doa bagus ni, saya banyak stres, saya banyak hutang, saya nak buat amalan lah doa ni. Kat sini silapnya. Kerana bila Nabi SAW ajarkan doa, dan para sahabat yang mendengar membaca doa itu adalah teguran juga. Doa itu ada mesejnya. Doa itu ada penggeraknya. Maknanya bila kita baca, kita faham maksud doa itu, kita kena buat. Kalau tak buat, dia tak kena dengan doa itu. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada kerisauan dan kesusahan. Wa a'udzubika minal ajzi wal kasal. Dan aku berlindung kepadamu dari sifat lemah dan malas. Ya, dan sebagainya. Tapi dalam hadis ini saya nak sebutkan tentang orang yang bermasalah, sama ada kewangan, masalah kerja, masalah sebagainya. Kalau kita doa kepada Allah, minta perlindungan daripada sifat lemah dan malas, boleh tak kita duduk diam? Doa saja cukup? Tak boleh. Kita rasa malu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasal, tapi duduk saja. Tak boleh. Jawapan
huraian bagi masalah hutang sebagai contoh, cari rezekilah, keluar bekerja, bertanya adakah peluang bekerja dan sebagainya. Kalau ada masalah kerisauan, apakah punca masalahnya, cari huraiannya. Di samping kita tidak putus berdoa dan berputus harapan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu bezanya. Sama seperti kita belajar bahawa Nabi SAW pernah seorang sahabat tanya, dia kata dia bawa unta di depan masjid, kita tahu, bawa unta di depan masjid. Dia tanya Rasulullah, perlu tak aku ikat unta ni? Perlu tak aku ikat unta ni? Kenapa dia tanya? Kita kan orang beriman, kita boleh tawakal saja. Kata Nabi SAW, i'qilha wa tawakkal ala Allah. Ikat dulu, ikat unta tu dulu, baru bertawakal. Ni kalau gini datang Masjid Al-Falah, dapat kereta tak payah lock. Saya datang masjid apa? Saya nak sembahyang, nak doa apa, takkan Tuhan tak jagakan kereta saya? Buatlah. Buka pintu rumah besar-besar, taruh ayat Al-Quran, Tuhan akan jaga. Tapi kita tak buat macam tu kan? Kita tahu namanya al-akhdhu bil asbab. Setiap perkara ada sebabnya. Yang beza tawakal adalah kita kunci kereta pintu pun mungkin ada yang boleh pecah masuk. Rumah pun sama. Kesihatan pun sama. Makanlah vitamin macam mana pun. Pakailah mask setebal mana pun. Ada yang kena COVID juga. Kat situ yang letaknya tawakal. Tapi tak nak pakai mask, maaf saya tak pakai sebab saya diizinkan ada distance. Itu pun kira safety measures. Tak nak pakai, tapi kata tawakal. Tak nak pakai, tapi kata itu iman. Kat situ silapnya tuan-tuan perempuan yang dikasihi sekalian. Itu juga yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak pernah melakukan sesuatu yang kontradik dengan akidah Nabi SAW. Nabi tak pernah melakukan sesuatu yang konflik dengan keimanan Nabi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apapun cabaran, apapun ujian yang dihadapi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi akan pertama sekali cari jalan keluar yang dibina di atas usaha siang dan malam, atas amal, atas inisiatif, atas mencari huraian. Kerana itu pernah berlaku hadis Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu. Hadis ini sangat penting. Pernah berlaku di zaman Nabi SAW, para sahabat pergi berlayar. Nabi tak ada, tak ikut sama mereka berlayar. Salah seorang sahabat terluka kepalanya. Ada luka yang mendalam, syajjah, terhentak dengan sesuatu. Jadi dia tidur malam dalam pelayaran itu. Mungkin itu musim sejuk, tak disebutkan jelas, tapi maksud hadis itu mungkin waktu itu cuaca sejuk dan tak mustahil di negeri di tanah Hijaz waktu malam memang sejuk di padang pasir. Jadi beliau pada malam itu tidur, kemudian mimpi basahlah, jadi maknanya kena hadas besar. Bangun pagi, dia nak mandi, dia takut, dia kata ada luka. Jadi dia tanya para sahabat yang ada sama-sama dengan dia, hal tajiduna li rukhsatan fit tayammum, kamu rasa boleh tak aku bertayamum sebagai rukhsah sebab aku ada luka kepala ni masih berdarah? Orang kata tak boleh lah, pasal ada air, kita ada air, kau kena mandi. Jadi sahabat ni dengar macam tu, kalau dah semua cakap kena mandi, mandilah, dia takkan dia nak melawan kan. Apa jadi? Dia mandi, kemudian luka itu menjadi lebih teruk, kemudian akhirnya mati. Jadi balik jumpa Nabi SAW, mereka sampaikan khabar ini kepada Rasulullah SAW. Apa jawab Nabi kepada mereka? Qataluhu qatalahumullah. Mereka tadi yang suruh dia ni mandi, tak suruh tayamum, telah membunuh orang ini. Semoga Allah membinasakan mereka. Dan Nabi menjawab juga, inna shifa'al ayyi as-su'al, kalau tak tahu tanya. Jadi masalah ni tuan-tuan, kemudian Nabi kata cukup bagi beliau untuk bertayamum sebab ada lukanya. Sama dengan peristiwa yang berlaku kepada Sayyidina Amr bin al-As, juga mengizinkan sahabat yang ada sama Amr bin al-As, waktu tu Nabi tak ada dengan mereka, satu kumpulan. Mereka ini perlu mandi hadas juga, tapi Sayyidina Amr bin al-As membenarkan mereka untuk bertayamum saja dan tidak mandi.
dan menggunakan dalil wala taqtulu anfusakum dalam Al-Quran. Jangan kamu membunuh diri kamu. Maknanya jangan lakukan sesuatu yang boleh membawa kepada kebinasaan pada diri kamu. Termasuk sesuatu yang disuruh agama yang boleh membinasakan, memusnahkan kita. Itu dilarang dalam Al-Quran. Dan kemudian Nabi kata, apa yang disuruhkan oleh Sayyidina Amr bin Al-As adalah betul. Sahabat yang ada sama beliau, yang beliau katakan tak perlu untuk mandi hadas, cukup bertayamum, kerana kalau mereka mandi mereka akan jatuh sakit. Rasulullah SAW bersetuju dengan nasihat dan hukum yang telah diberikan oleh Amr bin Al-As, salah seorang sahabat Nabi SAW. Begitu juga berlaku satu peristiwa, dua orang sahabat, mereka pun bertayamum kerana tak ada air. Tak ada air, bertayamum, dan mereka salat. Kemudian bila mereka berjalan waktu zuhur, sebagai contoh waktu zuhur, mereka ambil tayamum, salat zuhur. Jadi mereka kemudian sambung berjalanlah. Kemudian bertemu dengan air. Salah seorang daripada dua sahabat ini, satu ambil wuduk kerana ada air dan ulang balik salat, yang satu tak ulang. Kata Nabi, dua-dua betul. Dua-dua betul. Kalau sekarang tanya, mungkin tanya saya tidaklah, tapi kalau tanya orang lain yang ambil balik, yang solat tu betul. Yang tayamum, yang tak nak sembahyang balik ni pemalas, fasik, tak faham agama. Jadi siapa yang faham? Nabi SAW ataupun kita? Ini yang kita khawatirkan. Bila kita belajar tentang Islam, agama kita, bila kita hanya melihat kepada sesuatu hukum seperti yang disampaikan, kita tidak memahami sebabnya, kita tidak memahami asal tujuannya, kita tidak memahami perbincangan sekitar nas yang diajarkan ataupun yang dibentangkan, di situ selalu berlaku salah aplikasi dan salah tafsir. Itu yang berlaku pada para sahabat yang Nabi tegur. Bezanya para sahabat zaman itu dengan kita sekarang adalah kita telah mewarisi ilmu tersebut. Kita telah membaca teguran-teguran Rasulullah kepada para sahabat yang tidak memikirkan tentang akibat sesuatu pandangan yang mereka berikan. Kemusnahan yang boleh berlaku, kebinasaan yang boleh berlaku, mudarat yang boleh berlaku. Kerana itu Imam Ibn Al-Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah, salah seorang ulama besar, beliau mengatakan, inna syari'ata mabnaha wa asasuha 'ala al-hikam wa masalihil ibad fil ma'ashi wal ma'ad. Syariat Allah ini, ini gila kita kata saya nak ikut ajaran Islam, saya nak ikut hukum Islam, kita nak ikut syariat Allah. Tapi syariat Allah ini terbina, foundationnya, asasnya. Jadi bila kita belajar hukum ke atas tu, asasnya kita mungkin belum terbiasa, belum faham, belum garap. Tapi kata Imam Ibn Qayyim, berpandukan semua hukum agama, segala nas-nas agama, mabnaha wa asasuha al hikam, ada hikmahnya, wa masalihil ibad, dan maslahat kebaikan bagi hamba-hamba fil ma'ashi wal ma'ad, di dunia dan di akhirat. Maknanya Allah Subhanahu Wa Taala tidak memerintahkan kita, menyuruh kita, melarang kita kecuali sesuatu yang sama ada kalau yang disuruh itu membawa kebaikan, maslahat, kalau yang ditegah, yang dilarang membawa mafsadah, keburukan, madarrah. Dan apa sahaja hukum yang kita nak bentangkan, bagaimanapun kita ijtihad dan tafsirkan dan sebagainya, ini tak boleh lepas daripada pemerhatian kita. Dan ini merupakan dalam amatan saya kelemahan kepada umat Islam. Sebahagian ulama telah banyak bincangkan pada hari ini, alhamdulillah, tapi sebahagian lain yang mengajar, berdakwah, mereka tidak lihat kepada aspek yang ditekankan dalam agama ini, iaitu segala hukum dalam syariat ini berpandukan, terbina di atas al-hikam wa masalihil ibad. Imam Ibn Qayyim kemudian mengatakan, fasyari'atu fahiya adlun kulluha, seluruh syariat itu adalah keadilan. Wa rahmatun kulluha, dan seluruh syariat itu adalah rahmat. Wa maslahatun kulluha,
Dan seluruh syariat itu adalah maslahat, kebaikan, dia membawa kebaikan. Wa hikmatun kulluha, dan semuanya adalah hikmah, kebijaksanaan, sebab-sebab yang baik yang membawa kebaikan bagi manusia. Itu adalah syariat. Yang menyimpang daripada kebaikan, yang menyimpang dari rahmat, yang menyimpang dari keadilan, itu semua adalah bukan daripada syariat Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kerana itu tuan-tuan perempuan muslimin muslimat sekalian, ya, saya sering katakan, kalau agama Allah ini, Islam ini dan Al-Quran memang agama yang tegar ni maknanya dia rigid, ya, very strict, ya, Allah tak akan cepat menyebutkan pengecualian. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Orang beriman, orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa seperti mana yang diwajibkan ke atas orang-orang sebelum kamu, semoga kamu bertakwa. Ya. Ayyaman ma'dudat, pada hari-hari yang tertentu terkira, maknanya sebulan Ramadan. Satu kewajipan, rukun agama. Kita kata ini satu rukun agama, betul. Kewajipan yang sangat penting dalam Islam, betul, rukun yang ketiga. Kemudian dalam ayat yang berikutnya, ayyaman ma'dudat, dengan segera Allah menyebutkan pengecualian. Faman kana minkum maridan, siapa yang sakit, au ala safar, siapa yang berlayar, fa'iddatum min ayyamin ukhar, maka bolehlah digantikan puasa itu pada hari-hari yang lain, yang bukan kamu sakit, yang bukan kamu berlayar. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Orang yang tak mampu berpuasa terus, orang yang sakit, memang sakit keuzuran, bayar fidyah pun cukup. Fafidyatun min ta'ami miskin. Fidyah, memberi makan kepada orang yang miskin. Begitu juga bila Allah menyebutkan makanan-makanan yang haram. Dalam agama tak boleh makan yang haram kan? Semua mesti halal kan? Sekarang halal makin apa kata orang, makin hangat. Semua nak halal, Baju saya pun nak perlu halal, tapi tak ada halal certified. Nah, kerusi ni pun saya tak tahu ni plastik apa ni. Kapet ni pun saya tak tahu, Ni viskos ke Kisah Hairul Anwar tahulah, masjidnya tu. Vinyl apa namanya? Vinyl yang digunakan untuk mencantikkan rumah kita pun, halal, penting. Tapi yang haram Allah terangkan, waqad fassala lakum ma harrama alaikum illa matturirtum ilai. Allah telah terangkan apa yang haram kecuali apabila kamu menghadapi darurat. Illa matturir, bila mana kamu terpaksa. Allah selalu menyebutkan pengecualian. Begitu juga min ghairi baghin wala adin fala ithma alai. Maknanya bila kita terpaksa tetapi kita tidak melampau dan menzalimi, maknanya kita ada masa dan ketika yang mana kita tidak berhadapan dengan satu kesusahan, kita terpaksa. Sebagai contoh, orang yang terlalu lapar sampai boleh bawa kematian, mereka dibenarkan makan yang diharamkan. Illa min ghairi baghin wala ad, maknanya tanpa melampau, dan maknanya kita tidak makan lebih daripada kadar yang diperlukan. Dia dah saat boleh membawa kepada kemusnahan diri, dibenarkan makan, tapi dia makan lepas sudah rasa dah okey dah, tapi macam sedap pula benda ni, nak teruskan. Itu yang kata Allah tak boleh. Kerana apa? Kadar yang hanya kadar yang perlu. Tetapi begitu Al-Quran penuh dengan ayat-ayat, hukum-hukum, peringatan yang selalu menyebutkan, walaupun ia rukun agama, walaupun ia satu kewajipan, walaupun ia sesuatu yang perkara yang sangat asas dalam agama, tetapi ada situasi manusia yang kadang-kala luar biasa, yang membawa kepada kemudaratan, yang membawa kepada kemungkinan dia akan musnah, dia akan menghadapi kesusahan yang begitu dahsyat, maka Allah berikan pengecualian. Ini yang disebutkan oleh Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah, fahiya rahmatun kulluha. Dan begitu dalam surah Al-Hajj Allah menyebutkan wa ma ja'ala 'alaikum fid dini min haraj.
Allah tidak menjadikan bagi kamu dalam agama ini kesusahan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Dan Rasulullah SAW juga pernah bersabda, hadis Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, inna dina yusrun. Agama ini adalah mudah. Walan yushaddad dina ahadun illa ghalabah. Orang yang menyukar-nyukarkan, menyempitkan agama, mengeraskan agama, illa ghalabah, dia akan tertewas. Ditewaskan oleh agama itu sendiri. Jadi kita perlu berhati-hati dalam apa yang kita kata, kita fahami bahawa keluasan syariat Islam, keluasan agama kita, berhati-hati di antara satu ekstrim yang mana kita perlekehkan. Ini yang semua ambil mudah. Asyik, ini namanya tatabbu'ur rukhas. Dia cari rukhsah je, dia cari excuse saja. Tak payah gini, tak payah salat, tak payah puasa. Sikit sakit aja tak payah puasa. Itu yang namanya ifrat, maknanya dia suka mempermudahkan sampai dah tak bermakna lah. Itu yang kita tak nak. Tapi juga ada satu lagi ekstrim, tafrid, yang sampai mengeraskan agama itu sehingga tertewas dengan kekerasan tersebut. Sekarang kita kat mana? Situasi yang kita hadapi ini, pandemik yang kita hadapi, masih belum selesai, walaupun alhamdulillah di Singapura bertambah baik dengan izin Allah berkat kerjasama dan usaha kita. Kita berada dalam situasi luar biasa yang tak pernah kita gambarkan. Kita lihat angka yang terjejas, lebih dari 100 juta orang yang 100 juta ke atau lebih yang sakit, dah lebih kurang 2 juta orang mati daripada wabak COVID ini. Dan tak ada negeri yang terkecuali. Saya kira kalau ini tak dianggap sebagai satu situasi luar biasa, saya tak tahu apa yang luar biasa lagi. Saya tak tahu sama ada tuan-tuan perempuan sekalian kehidupannya ada yang tak terjejas tak? Maknanya macam biasalah, steady je. Saya tak ada masalah pun, alhamdulillah. Kalau macam tu alhamdulillah bersyukur. Tapi saya kira rata-rata terjejas. Terjejas. Pekerjaan, aktiviti, pergerakan kita, macam-macam lagi yang terjadi, dan lebih penting dari itu adalah keselamatan dan kesihatan terjejas. Dalam situasi sedemikian, dalam menghadapi cabaran sedemikian, apakah tanggungjawab kita? Tanggungjawab kita. Di sini saya kira sangat-sangat penting kita menyelami semula syariat Allah Subhanahu Wa Taala, melihat di mana keutamaan. Kalau begitu yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW, Sayyidina Amr bin al-As, hadis Sayyidina Jabir tadi, setiap waktu, setiap ketika, agama tidak akan menyuruh kita buat sesuatu yang membawa kepada kebinasaan diri. Agama menyuruh kita memelihara nyawa itu, hifdzun nafs, seperti mana yang dalam juga surah Al-Ma'idah, wa man ahyaha faka'annama ahyan nasa jami'a. Siapa yang membiarkan satu nyawa hidup seseolah dia membiarkan ataupun membiarkan seluruh umat manusia itu terus hidup. Faka'annama ahyan nasa jami'a. Kerana itu saya tak terima Saya tak terima sebahagian kata-kata, alhamdulillah bukan di Singapura, tapi saya dengar di luar sana. Dia kata yang mati cuma 2% aja, kata dia. COVID ini berapa orang yang sakit, dia kata yang mati 2%. Kenapa kita melampau sangat tentang solat, tentang Jumaat? Yang mati 2% saja. 1% ke satu orang pun ada yang mati, tuan-tuan perempuan sekalian. Ada yang hidupnya berbeza forever. Kalau kita ada keluarga yang kita sayang, yang sakit di depan mata kita dengan COVID ataupun penyakit lain yang merana, akhirnya bawa kepada kematian, boleh tak kita kata my life is normal, tak ada apa-apa pun? Tak ada apa-apa pun? Tak ada, tuan-tuan. Jangan kita sampai kepada tahap ananiyah, selfishness, sampai kita kata bukan keluarga saya yang mati, bukan masyarakat saya yang mati, orang lain mati, masalah dia lah, saya nak jaga masjid saya je. Kalau kita sampai kepada tahap itu, kita perlu selidik balik keimanan kita. Dia kata 2% aja mati, kenapa nak overreact?
Kita sebagai umat Nabi SAW, setiap nyawa itu adalah tanggungjawab kita. Jangan sampai kita sendiri yang secara langsung menyebabkan kematian sesiapa pun. Kerana kita diajarkan oleh Al-Quran, faman ahyaha faka'annama ahyan nasa jami'an. Min ajli dhalika katabna ala bani Israel annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala nasa jami'an. Orang yang membunuh atau menyebabkan kematian seseorang tanpa orang itu membuat kezaliman atau kerosakan, tak ada salah dan silap dia, faka'annama qatalan nasa jami'a, dosanya, akibatnya sama seperti membunuh seluruh umat manusia. Wa man ahyaha, tapi kalau siapa yang membiarkan satu nyawa itu hidup, membantu nyawa itu hidup, faka'annama ahyan nasa jami'a. Itu ajaran yang kita terima dari Al-Quran, dari Allah Subhanahu Wa Taala, yang diajarkan oleh Nabi SAW. Nabi waktu Fathu Makkah, dalam keadaan boleh membalas dendam, boleh memerintah sahabat, hapuskan semua kaum Quraisy yang dulunya menghina aku, menindas aku, membunuh sahabat-sahabatku, bunuh. Fathu Makkah, Nabi dalam keadaan sedemikian. Apa yang Nabi jawab? Apa reaksi Nabi SAW? Idhabu fa antumut tulaqa, pergilah, kamu semua bebas. Nabi tak suka lihat satu orang pun, bukan setakat mati tuan-tuan perempuan sekalian, merana kesakitan, merana kesedihan. Nabi suruh kita bantu. Kita dalam situasi yang ada orang merana sakit, ada orang yang mati. Apa yang kita buat dari segi langkah-langkah keselamatan ini adalah usaha kita untuk membantu, jaga diri kita, tapi jaga juga orang lain dalam situasi darurat yang kita hadapi. Banyak masalah, cabaran yang kita hadapi dalam masalah solat kita, solat Jumaat. Kita terjejas, sampai hari ini masih terjejas. Dulunya semua boleh datang solat, tak ada masalah. Sekarang angkanya kurang. Apa yang boleh kita buat? Saya dengan teman-teman, para asatiza, para ulama kita berbincang. Kita nak jemaah datang ke masjid. Kita nak jemaah solat Jumaat. Apa yang boleh kita buat? Salah satu huraiannya adalah kita gandakan sesi solat. Jadi kita ramaikan, kerana apa? Kerana dapatan perubatan dan sains adalah dalam suasana pandemik seperti ini, kita perlu hadkan jumlah orang yang datang berkumpul. Kerana bila ada perkumpulan, mudah virus itu merebak dan kita tak tahu siapa yang sakit. Terbukti dengan jelas tak tahu siapa yang sakit, ya. Jadi kita perlu mengambil langkah dan kita hadkan. Kalau kita hadkan, kalau na'udzubillah berlaku pun transmission ataupun wabak itu merebak, jumlah yang terjejas kurang. Kerana mereka akan balik ke rumah, mungkin jangkitkan orang lain, keadaan itu akan bertambah buruk dan buruk. Jadi kita hadkan. Kalau kita boleh hadkan sekian angka, kita ulang 3 kali. Asalnya kita usulkan 4 kali, tapi masjid kita perlu bertanya dengan pegawai-pegawai masjid, kita perlu bertanya dengan sukarelawan masjid yang saya kira selama ini bertungkus lumus siang dan malam berusaha. Semoga Allah SWT memberikan mereka ganjaran, memberikan mereka keselamatan, memberikan mereka ketabahan dan kesabaran. Saya lihat dan saya sangat-sangat menghargai, saya berdoa pada Allah agar Allah memelihara sukarelawan dan pegawai masjid kita. Mereka mengatakan walaupun nampak 3 sesi sebagainya, tapi banyak yang perlu dilakukan. Nak membersihkan masjid, nak disinfect, nak kontrol jemaah masuk ke masjid, ini perlukan masa. Bukan semua dah 20 minit kita boleh tukar-tukar sesi, tak boleh. Okey, alhamdulillah kita dengar dan kita kata okey, kita hadkan kepada 3 sesi saja. Kemudian timbul pula satu cabaran baru. Maklum balas yang diterima sebagai contoh adalah sesi ketiga ni kurang popular lah, pasal dia pukul 3, hampir pukul 3. Jadi ramai yang dah bekerja agak lewat, jadi tak kurang popular. Jadi kalau kita lewatkan lagi kerana Zuhur tu lewat, dia akan menjejas. Sesi ketiga akan dilewatkan lagi sebab masjid tak boleh nak cepatkan waktu menanti di antara 2 sesi sebab ada langkah-langkah yang perlu, disinfection dan sebagainya. Jadi perlu tetap 1 jam di antara setiap sesi. Itu kita terima. Kemudian bila masuk waktu Zuhur yang lebih lewat, kalau kita lewatkan semuanya ikut 1 jam, sesi ketiga akan jadi jauh lebih lewat, hampir asar. Dan ia tidak menyelesaikan masalah sebab ramai yang tak nak datang sesi 3. Jadi Jawatan Kuasa Fatwa berbincang, berfikir macam mana kita nak tangani isu ni, ya. Jadi kita mencari dalam
Pertama, seperti yang saya sebutkan, keluasan syariat Allah dan rahmat syariat Allah Subhanahu Wa Taala bertemu dengan hadis di mana Nabi SAW, 2 hadis, Nabi pernah salat Jumaat dengan para sahabat sebelum waktu zawal. Hadis ini dalam turas, dalam fikih syariat, fikih turas kita, diguna pakai oleh kebanyakannya oleh para ulama mazhab Hambali. Tetapi para tabi'in pun telah berpegang dengan hadis ini sebagai satu hujah boleh diawalkan salat Jumaat sebelum zawal kerana Nabi pernah buat. Walaupun jumhur pandangan ulama, jumhur termasuk mazhab Syafi'i kita adalah perlu tunggu waktu zuhur. Bila kita berfikir dan berbincang, walaupun jumhur berpandangan sedemikian, tak ada seorang ulama pun, tak ada seorang pun dalam perbincangan waktu solat Jumaat ni bila mereka berbincang, mereka menyebut apa agaknya pandangan agama atau hukum agama dalam situasi pandemik, dalam situasi kita. Adakah waktu Jumaat sedemikian-sedemikian? Kita dapati tak ada perbincangan sedemikian. Maknanya bila ulama bincang, bila waktu zuhur dan bila waktu solat Jumaat, dia bincang mengikut nas-nas yang ada tanpa mengambil kira situasi yang kita hadapi. Situasi yang kita hadapi adalah situasi yang perlu kita tangani. Bukan para ulama yang lampau yang mereka telah tulis, mereka bincang, itu kehidupan mereka yang telah lalu, tapi kita sedang menghadapi situasi yang unik bagi diri kita. Jadi dengan berpandukan hadis tersebut dan begitu juga berpandukan kepada roh syariat Allah Subhanahu Wa Taala dan mengambil kira ujian, cabaran, kesusahan yang dihadapi oleh masyarakat kita dalam nak tunaikan salat Jumaat, kerana kita nak seramai mungkin yang dapat terus menunaikan salat Jumaat, maka kita melihat hadis ini memberikan satu ruang untuk kita membolehkan salat Jumaat untuk dimulakan lebih awal, agar kita dapat terus mengekalkan ramai orang menunaikan salat Jumaat, dan agar kita dapat menyampaikan khutbah dengan baik dan mengimamkan salat dengan baik. Itu adalah usaha huraian. Mungkin ada yang tak setuju, mungkin ada yang kata ini melanggar jumhur, tapi masalahnya tuan-tuan perempuan yang saya kasih sekalian, saya kira rangka pemikiran kita yang pertama adalah dalam situasi yang sangat luar biasa ini, apakah huraian kita? Agama itu memberikan huraian. Agama itu memberikan jalan keluar. Apakah jalan keluar kita? Dan ini sesuatu yang boleh kita bincangkan. Sama juga dengan masalah bagaimana kita nak overcome, nak atasi pandemik ini dengan cepat. Ada tak yang nak pandemik ni berlanjutan? Boleh saya tanya? Ada yang kata COVID ni actually not bad lah, kalau lama sikit pun okey lah. Ada tak? Saya rasa semua dah gelisah kan? Waktu awal bulan 3 tahun lepas, ramai yang bertanya, ni berapa lama ni? Agaknya ni sekejap je lah. Zaman sekarang ni semua boleh overcome cepat lah. Ada kata 3 bulan. Saya pun confident, saya kata 6 bulan, bulan 9. Saya tak kata confident, tapi saya kata insyaAllah lah mungkin 6 bulan. Rupanya dah lanjut. Dan kemudian baru-baru ini pun menteri kita ada menyebutkan, Menteri Lawrence pernah menyebutkan, mungkin 4-5 tahun baru seluruh dunia dapat hidup dalam post-COVID world. Sebab untuk membolehkan kehidupan biasa yang kita boleh travel ni, dia perlukan semua negeri pun selamat, semua negara pun selamat. 4-5 years. Jadi nak atasi COVID, nak memastikan kita semua selamat, nak memastikan keluarga kita selamat, ada masalah, ada satu huraian sekarang, namanya apa? Vaksin. Bila vaksin tu timbul, agak-agak umat Islam apa yang first diorang bincangkan? Yang kecohnya apa tu? Halal ke tak halal. Itu first. Vaksin halal ke tak halal. Jadi di sini again saya rasa memang isu halal seperti saya sebutkan tadi, dalam Al-Quran pun jelas. Halal itu adalah sebahagian daripada kewajipan agama kita. Tak dinafikan, prinsip agama. Tetapi apa pun situasi, ada keutamaannya. Kita perlu bincangkan isu halal tak halal, obat, vaksin, pemakanan kita perlu bincangkan. Tetapi dalam situasi ini yang pertama perlu kita bincangkan bukan halal tak halalnya, adalah keutamaan aulawiyah dalam syariat kita. Menyelamatkan, itu yang perlu dibincangkan dulu. Kemudian kita boleh bincangkan halal tak halal, dan kemudian kita bincang melihat kepada
kandungannya, bagaimana dalam fikih kita, sama ada kalau ada kandungan porcine pun, kalau dah melalui satu proses dibenarkan dalam fikih, dalam syariat, pasal ada perbincangan fikihnya. Jadi perkara-perkara itu boleh dibincangkan, boleh kita bentangkan dengan baik, tetapi keutamaan bagi kita, ya. Jadi saya kira dalam situasi suasana yang kita hadapi, kalau kita nak atasi, yang penting adalah kita perlu yakin dan pasti atau diberikan keyakinan obat sedemikian atau vaksin apapun berkesan dan selamat. Dan ini balik kepada pandangan pakar, ya, pakar perubatan, saintis dan sebagainya. Itu perlu kita rujuk. Saya sendiri seseorang yang mengambil sains ini sebagai sesuatu perkara yang penting. Bukan segala-galanya tetapi penting. Kerana saya tak nak hidup sebagai seorang hipokrit. Maknanya dalam banyak aspek kehidupan saya berpandukan sains juga, banyak kehidupan. Waktu solat kita sebagai contoh. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak. Tuan-tuan puan-puan, waktu solat tu yang kita nampak waktu dan azan kat radio tu kan. Ada tak setiap waktu tu kita keluar cek matahari kat mana? Kita ukur, kita keluar Masjid Al-Falah, Pak Yahya, nanti Ustaz Khairul Anwar sebelum zuhur cek bayang-bayang dah zawal ke belum, baru kita kata okey boleh azan. Asar kita cek bayang-bayang dah lebih daripada 2 kali tiang sebagai contoh. Maghrib kita cari kat mana nampak terbenam matahari betul-betul. Isyak kita nampak sampai mana hilang dan sebagainya. Dan subuh cari fajar sadiq. Kita tak buat. Kenapa? Kerana kita telah berpandukan dengan perkiraan. Mathematics dan sains, astronomi yang memang terbukti tepat. Bukan setakat kehidupan agama, banyak lagi isu yang kita berpandukan sains. Kat rumah kita penuh dengan gadget-gadget yang berpandukan sains, ya. Tentang sama ada kita masak, sama ada dan sebagainya lah, macam-macam perkara. Saya tak nak jadi seorang hipokrit. Kalau saya berpandukan sains dalam perkara macam tu, kenapa saya tak nak berpandukan sains dalam perkara perubatan? Kalau pakar perubatan dan saintis dah telah buat kajian dan mereka katakan 90% berkesan, 95% selamat, saya terimalah. Tak ada yang berkata 100% selamat pun, apa ubat pun kita makan, tak ada yang mengatakan 100% dia berkesan. Kadang ada mudaratnya, kadang ada side effectnya. Jadi bila dibentangkan sedemikian, kemudian kita lihat kepada kandungannya, tak ada bermasalah. Dan kalau ada kandungan yang tidak diharamkan ataupun diharamkan dalam fikih kita, dalam syariat kita, tapi telah melalui proses-proses yang akhirnya menghilangkan asalnya itu tadi, maka dia menjadi sesuatu obat ataupun vaksin yang boleh digunakan, tak ada masalahnya. Alhamdulillah saya semalam pun telah mengambil vaksin tersebut. Semalam saya telah mengambil vaksin, alhamdulillah. Kalau tuan-tuan perempuan dengar ada orang yang ada side effect, ya, yang sampai jatuh sakit, saya alhamdulillah sejak semalam sampai hari ini okeylah, ya, tak ada side effect pun, alhamdulillahirabbil alamin. Dan saya harap ni satu keyakinan juga kepada kita yang mungkin takut. Dalam perbualan saya dengan keluarga, dengan kawan-kawan, memang cerita yang selalu keluar adalah cerita yang ngeri-ngeri. Cerita yang seram-seram. Dia dapat vaksin, dia jatuh pingsan, masuk hospital, masuk ICU, ada yang meninggal, doktor tu mati dan sebagainya. Bila kita pilih cerita yang seram-seram, memang hidup kita penuh dengan cerita seram-seram. Tapi bila kita pilih cerita yang baik-baik, hidup kita penuh dengan cerita baik-baik. Itu satu pilihan lah. Kita perlu berhati-hati. Saya tak tidak menafikan penting kita berhati-hati, penting kita selidik, penting kita mengkaji. Tapi biar kajian, selidikan kita itu dibina di atas dasar fakta yang betul. Itu sangat penting, apatah lagi dalam hidup kita hari ini yang penuh dengan maklumat-maklumat yang mengelirukan, dakwaan-dakwaan yang mengelirukan. Ini tentang ini ya, saya sering tunjukkan ni. Telefon kita ni ataupun smartphone kita ni, banyak maklumat yang kita dapat, kita perlu tahqiqkan, kita perlu betulkan. Tak kira siapa pun yang cakap. Kadang-kala ada banyak pemalsuan, ada banyak fitnah, ada banyak cerita-cerita kedai kopi lah, perbualan kedai kopi yang masuk, dan kadang kita keliru dan takut. Jadi saya harap sebagai orang-orang yang beriman, yang berpegang teguh kepada agama, kita ada prinsip-prinsip dan nilai-nilai yang kita pegang. Seperti yang diajarkan dalam surah Al-Hujurat dalam Al-Quran Al-Karim,
inna ba'dadh-dhanni itsm. Sebahagian daripada sangka-sangkaan ini adalah silap, dosa dan kesilapan. Kerana apa? Sangkaan-sangkaan ini assumptions, banyak yang tak betul. Dan kemudian juga tentang menjaga supaya kita tidak menyebarkan fitnah, menyebarkan berita-berita yang palsu. Kadang-kadang saya pernah tegur keluarga juga, sekarang disebarkan sesuatu yang tak benar, tapi mereka kata tak salah apa, cuma spread. Yang baca pandai-pandai lah. Yang baca pandai-pandai. Masalahnya yang baca tu tak nak pandai-pandai ya. Dia terima, kadang-kadang terima, dia kata, jadi dia kemudian dia spread pula. Jadi ini benda memang alat tu membolehkan. Masalahnya alat ini memang membolehkan kita berkongsi dengan cepat, tetapi berita yang dikongsi sering menimbulkan keraguan, menimbulkan ketakutan. Jadi saya harap dalam situasi, suasana kehidupan kita yang dah banyak bezanya lah, dah banyak sangat bezanya dengan masa-masa yang sudah, kita perlu perkukuhkan lagi kerohanian kita. Kita perlu mengingatkan diri kita, apakah yang sangat penting dalam kehidupan pada hari ini. Kita cari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala, kita cari cintanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kita berpegang kepada prinsip-prinsip sedemikian. Kalau kita tak pasti, kita bertanya, kita minta pandangan. Kemudian kalau kita mendengar sesuatu yang tidak baik ataupun mungkin berbau fitnah, kita boleh pastikan terlebih dahulu, kita bertanya terlebih dahulu. Jangan kita sebar-sebarkan. Dan yang penting adalah kita sentiasa akhirnya bertanya, adakah perbuatan ini membawa lebih banyak kebaikan atau lebih banyak keburukan? Apa yang membawa kebaikan bagi kita di dunia dan di akhirat kita amalkan, dan apa yang boleh membawa keburukan bagi kita jauhi. Cabaran yang kita hadapi, saya lihat COVID ini sebagai satu pencetus. Saya kira cabaran yang dihadapi akan menjadi jauh lebih berat, jauh lebih sukar. Maknanya kehidupan kita ni akan diseliputi atau diselaputi oleh banyak ujian, banyak cabaran, banyak kesusahan. Kita perlu kukuhkan kerohanian kita, keyakinan kita, keimanan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Berdoa kepada Allah agar Allah sentiasa membersihkan hati kita daripada segala sangka-sangka yang tidak baik, dari segala pemikiran yang tidak baik dan niat-niat yang tidak baik, agar kita dapat bertemu dengan Allah yauma la yanfa'u malu wala banun, hari tak bermanfaat, tak berguna harta dan anak-anak, illa man atallaha biqalbin salim, kecuali mereka yang datang kepada Allah dengan hati yang selamat dan sejahtera yang bersih, insya-Allah. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberkati pertemuan ini, meridai pertemuan kita insya-Allah, dan majlis kita ini insya-Allah, dan Allah memberikan kekuatan dan kesabaran kepada saudara-saudari sekalian, dan juga kepada masjid kita yang kita sayangi dan semua masjid-masjid di Singapura. Kita terus bersabar, kita cekal melakukan yang baik, kita berbincang sesama kita untuk membawa kebaikan, dan selagi mana kita tahu niat kita adalah untuk Allah Subhanahu Wa Taala, untuk membawa kebaikan, dipandukan dengan apa yang diajarkan oleh Al-Quran dan diajarkan oleh Nabi SAW. Apapun yang dikata orang, insya-Allah biar Allah Subhanahu Wa Taala membantu kita untuk mengatasinya, insya-Allah ya. Mari sama-sama kita membaca surah Al-Fatihah dengan niat agar Allah Subhanahu Wa Taala memberkati majlis pertemuan kita, agar Allah mengkabulkan segala permintaan hajat kita di sisi Allah, merahmati umat Islam di Singapura, dan agar Allah juga memberkati sukarelawan-sukarelawan masjid, pemimpin masjidnya yang masih ada ataupun yang telah kembali kepadanya, agar Allah menerima segala amal bakti mereka, sumbangan, pengorbanan, dan agar Allah sentiasa memberikan kita kesabaran dan ketabahan apapun ujian dalam kehidupan kita yang sementara ini, agar Allah meridai kita waktu kita kembali padanya, insya-Allah. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Shiratal ladzina Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-da'imah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha
وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة نسألك رضاك والجنة نسألك رضاك والجنة نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم يا مأمن كل وحيد ويا صاحب كل فريد ويا قريبا غير بعيد ويا شاهدا غير غائب ويا غالبا غير مغلوب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام نسألك باسمك الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي عنت له الوجوه وخشعت له الأصوات ووجلت القلوب من خشيته أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأن تفرج عنا بتفريجك العاجل يا أرحم الراحمين وأن تفرج عنا بتفريجك العاجل يا أرحم الراحمين وأن تيسر لنا كل عسير وأن تيسر لنا كل عسير وأن توحد بين قلوبنا وصفوفنا وأن توحد بين قلوبنا وصفوفنا وأن تغفر لنا زلاتنا وسيئاتنا وتعفو عنا بعفوك يا أكرم الأكرمين وترحمنا برحمتك العظمى الواسعة يوم نلقاك وأن ترحمنا برحمتك العظمى الواسعة يوم نلقاك وأن ترضى عنا وأرضنا يا أرحم الراحمين وأن تجعلنا فخرا وذخرا لحبيبنا صلى الله عليه وسلم وأن تجعلنا من أمته الحقيقة يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام kami menadah tangan kami ya Allah di hadapan keagungan dan kebesaran-Mu ya Allah dengan kekerdilan dan kehinaan diri-diri kami ya Allah. Hanya kami mengharapkan rahmat dan kasih sayang-Mu. Hanya kami mengharapkan pengampunan dan bantuan dan hidayat dan petunjuk-Mu ya Allah. Hanya kami harapkan keridhaan-Mu dan taufik dan petunjuk-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunkanlah segala kesilapan dan kekurangan kami. Ampunkanlah segala kelemahan kami sebagai manusia yang kerdil dan hina ya Allah. Satukanlah hati-hati kami di dalam kebenaran dan kebaikan. Bantulah kami dengan kesabaran dan ketabahan menghadapi segala ujian dan cabaran ya Allah. Engkaulah Tuhan yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha mengetahui bisikan hati-hati kami, Maha mendengar rintihan dan tangisan kami di hadapan keagungan-Mu ya Allah, di hadapan kebesaran-Mu ya Allah, di hadapan kehebatan-Mu ya Allah. Kami hanya menjalankan amanah dan tanggungjawab sekadar mana yang kami mampu sebagai hamba-hamba-Mu yang lemah ya Allah. Jika kami silap maka ampunkanlah dan maafkanlah kami ya Allah. Jika kami tersilap maka ampunkanlah dan maafkanlah kami ya Allah. Tunjukkanlah kami jalan yang Engkau ridai dan jalan yang benar, jalan hidayat dan petunjuk-Mu yang membawa kami hampir kepada keridaan-Mu ya Allah. Rahmatilah kedua orang tua kami, rahmatilah keluarga-keluarga kami, rahmatilah teman-teman kami ya Allah. Peliharalah mereka, peliharalah kami dari segala wabak dan bencana, dari segala penyakit, kehinaan dan keseksaan dan penderitaan ya Allah, dan kesempitan. Apapun kesusahan yang kami hadapi ya Allah, kami mengharapkan agar Engkau menjadikan kesusahan itu sebab pengampunan, penghapusan dosa-dosa kami ya Allah, sebab turunnya rahmat dan kasih sayang-Mu ya Allah. Pandanglah kami dengan pandangan ihsan-Mu, pandanglah kami dengan pandangan rahmat-Mu ya Allah, dan janganlah Engkau memandang kami dengan pandangan murka-Mu ya Allah. Janganlah Engkau memandang kami dengan pandangan kemurkaan-Mu ya Allah ya Arhamar Rahimin. Kepadamu kami menyerah,
Kepadamu kami menyerah dan kepadamu kami berdoa. Tiada kuasa dan tiada kekuatan kecuali Engkau ya Allah. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wakhtim bis salihati a'malana wa ajalana ya Allah ya Karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa taqabbalallahu minkum. Semoga Allah memberikan kekuatan kepada semua kita insya-Allah. Yang sakit semoga dipulihkan Allah Subhanahu Wa Taala, yang berat diringankan Allah, yang menghadapi kesusahan agar Allah memberikan jalan keluar dan keringanan. Semoga Allah memberkati kita insya-Allah. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sahib bersamaha atas mutiara kata antum yang sangat-sangat berharga. Jadi yang saya dapat dari perkongsian antum adalah syariat ni sebenarnya penuh keadilan dan hikmah ya. Jadi sebagai muslim yang bertanggungjawab, kita perlu lebih menyelami syariat Allah dengan lebih mendalam lagi. Dan reaksi kami terhadap apa yang kami lalui adalah mencerminkan adab kami terhadap Allah juga ya, insya-Allah. Jadi kami memohon dan kami berdoa supaya segala amalan kami semua, walau tampak kecil di mata manusia, tapi diridai di sisi Allah. Amin, insya-Allah. Amin. Oleh itu kami mengakhiri rancangan dari hati ke hati bersama Mufti dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.